Ni bulu kening ni pun, lepas tu bulu kening ni orang perempuan nak kecil-kecil tak boleh haram. Nak buang-buang tak boleh haram. Dia boleh buang apabila dia punya dahi ni kepala nak operate. Maka dia terpaksa buang. Maka dia benarkan buang. Ini hukum dia. Tuan-tuan. Ya? Sebab apa yang Allah cipta, kita tak boleh ubah suai. Tuan-tuan, tak boleh ubah suai. Faham ya? Ha, sama lah operation. Postmortem. Postmortem ni yang boleh postmortem tiga syarat je, tiga hukum eh. Pertama, bila meninggal perempuan itu, anak dalam kandungannya hidup. Nak menyelamatkan anaknya. Maka dibenarkan postmortem. Yang kedua, dibenarkan postmortem, iaitu orang yang meninggal ni, dia difitnah. Ha, nak menyelamatkan orang yang hidup ni, maka dibenarkan di postmortem. Yang ketiga, untuk menyelamat, yang dibenarkan postmortem, iaitu jenazahnya dibenarkan postmortem, dalam tubuhnya ada benda untuk bahan bukti untuk mahkamah dan untuk polis. Ha, faham? Ya, saja-saja nak postmortem, nak claim insurans tak boleh, haram bah. Ya. Ha, janganlah tuan-tuan menyeksa jenazah, tuan-tuan. Ya, menyeksa jenazah.